Laporan diteruskan di Sebuyau. Program vaksinasi bagi pelajar berumur 12 hingga 15 tahun telah mula dilaksanakan di Pusat Pemberian Vaksin PPV Dewan Pembangunan Sembangan pada Khamis. Seramai 900 penerima yang melibatkan pelajar Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Sebuyau dan 20 sekolah rendah di kawasan daerah kecil Sebuyau termasuk pelajar yang tidak bersekolah menerima dos pertama vaksin pada hari tersebut. Penyelaras PPV Dewan Pembangunan Sebuyau, Dr. Muhammad Azhari Abdillah memaklumkan seramai 49 guru ditugaskan untuk menyelia pergerakan para pelajar dengan kerjasama petugas kesihatan, sukarelawan MyVac dan Jabatan Sukarelawan Malaysia Rela. Pelajar yang hadir telah ditemani oleh ibu bapa atau penjaga masing-masing dan mengikut prosedur operasi standard SOP seperti yang ditetapkan. Rata-rata pelajar berasa gembira dan bersyukur kerana telah menerima suntikan vaksin dan berterima kasih kepada Kerajaan Sarawak atas usaha menyediakan vaksin kepada mereka.